Ada apa lagi? Saya rindu kawan saya sayang. Ingat ya apa? Saya rindu ke awak. Awak di pagi awak panggil ibu. Duruh awak saya rindu. Apa? Apa rindu? Awak buat air minum untuk saya setiap pagi, setiap hari. Saya rindu nanti besok awak dah pergi pagi-pagi. Baby, air minum. Tak ada.